Merdeka, merdeka, merdeka. Assalamualaikum semua. Hi, welcome back to Teacher Ayla's online class. Kawan-kawan, untuk minggu ini Teacher Ayla akan ajar kawan-kawan tentang tema merdeka. Kita dah belajar tentang macam-macam pelbagai kaum di Malaysia, betul tak kawan-kawan? Untuk minggu ini kita akan fokus kepada tema merdeka. Kawan-kawan nak tahu tak apa ya kisah merdeka? Kita akan belajar tentang kisah merdeka, tanah tumpahnya darahku. Untuk tema pada minggu ini, kita akan belajar empat kisah, iaitu sebelum, semasa, selepas merdeka, dan Teacher Ayla akan kenalkan juga siapa Perdana Menteri kita. Kisah sebelum merdeka. Apa yang terjadi sebelum merdeka ni? Terlalu banyak penderitaan yang terpaksa kita hadapi sebelum merdeka. Kalau kawan-kawan nak tahu, jom tengok sama-sama video ni. Kita mengganggu siaran ini. Angkatan Udara Jepun telah mengebom Pearl Harbor, kubu Amerika Syarikat di Lautan Teduh. Banyak kerosakan telah berlaku. Pasukan Tentera Laut Amerika... Pearl Harbor kena bom. Pasukan kapal-kapal terbang Jepun telah mengebom bandar Singapura. Dan inilah berita yang terakhir. Askar-askar Jepun telah mendarat di Kota Baru. Pasukan macam-macam perkara yang atuk dan nenek kita telah lalui pada zaman sebelum merdeka, kawan-kawan. Nak makan susah, nak pergi sekolah susah, kehidupan sangat sengsara pada masa tu. Tapi alhamdulillah, tak lama lepas tu kita dikurniakan merdeka. Kawan-kawan nak tengok tak momen indah sangat macam mana lafaznya lawangan merdeka? Jom tengok sama-sama. Proud that on this, the great... Kami akan sentiasa mengingatnya dengan kesyukuran, kata Perdana Menteri dalam ucapannya, bantuan yang telah kami terima dari Great Britain dalam perjalanan menuju kemerdekaan. Dengan nama Allah Yang Maha Murah, Yang Maha lagi Maha Kasihani, akan kekal menjadi sebuah negara demokrasi yang merdeka dan yang berdaulat, serta berdasarkan kepada kebebasan dan keadilan, dan mengekalkan keamanan di antara segala dalam bangsa. Kuala Lumpur, 31 hari bulan Ogos 1957. Merdeka! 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 Tanggal 31 Ogos 1957. Ini merupakan tarikh keramat bagi negara kita, di mana kita dapat merdeka. Kawan-kawan jangan lupakan tarikh ni tau. Tanggal 31 bulan 8 57.
Setelah kita capai kemerdekaan, pelbagai kejayaan yang dapat kita lihat di negara kita. Daripada tanah Melayu, kita dah ubah menjadi Malaysia. Malaysia bumi yang tercinta. Kawan-kawan dah tengok kan macam mana kita dah lalui fasa sebelum, semasa dan juga selepas kemerdekaan. Banyak perubahan yang telah kita lalui bersama-sama. Ha, kawan-kawan, teacher nak kenalkan kepada Perdana Menteri Malaysia. Kita ada 8 orang Perdana Menteri. Jom kira sama-sama. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6, 7 dan 8. Kita ada 8 orang Perdana Menteri. Kalau kawan-kawan nak tahu, Perdana Menteri inilah yang menjadi ketua bagi negara kita selain daripada Agong. Ha, banyak jasa-jasa yang telah Perdana Menteri ini lakukan untuk negara kita. Saya telah menyerahkan Warkah peletakan jawatan saya sebagai Perdana Menteri. Terima kasih atas segalanya Tan Sri Muhyiddin Yassin. Terlalu banyak pengorbanan yang telah dilakukan, terutama dalam menangani pandemik COVID-19. Kami akan sentiasa doakan yang terbaik untuk Abah kerana telah banyak berkorban untuk negara kita. Sehingga berjumpa lagi. Tugasan pada minggu ini adalah kira jalur. Apa perkara yang perlu lakukan adalah perlu sediakan jalur gemilang. Nanti, kawan-kawan boleh kira ada berapa banyak jalur gemilang dalam satu bendera tu. Ha, nanti kira secara keseluruhan dulu. Selepas tu, barulah boleh kira jalur warna putih dan juga jalur warna merah. Nanti bagi tahu dekat teacher boleh kita kongsi bersama-sama. Jangan lupa juga untuk kibarkan jalur gemilang dekat rumah kawan-kawan. Itulah bendera kebanggaan kita, betul tak? Alhamdulillah, dah selesai pun tema kita untuk bulan ini, iaitu tema Bulan Kemerdekaan. Dah macam-macam kita belajar pada bulan ini, betul tak kawan-kawan? InsyaAllah, untuk bulan akan datang, kita akan belajar tema yang baru pula. Apa temanya? Kalau kawan-kawan nak tahu, jangan lupa tonton video teacher yang seterusnya, okey? Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih kepada semua kerana sudi menonton video teacher. Jangan lupa kita kena sayangkan tanah air kita, iaitu Malaysia. Malaysia merupakan tanah tumpah darahku. Sehingga berjumpa lagi semua. Assalamualaikum. Teacher Aila loves you everyone. Bye-bye.